Assalamualaikum. Alhamdulillah dah sampai pun kita di Stadium Keramat, Stadium Darul Aman. Okey, cuaca hujan sikit hari ini tapi tak apa, tak mematahkan langsung semangat sis untuk menonton perlawanan semi final pertama di antara pasukan Kedah menentang pasukan Felda United. So, di mana sis hari ini eh? Mesti korang dah nampak kan? Okey, so bagi long shot sikit. Tada! Hari ini sis team hashtag Felda. Rela saya tapi terpaksa, okey? Okeylah, kita tak nak banyak cakap dah. Jom kita check it out apa yang ada di Stadium Darul Aman. Alhamdulillah, cuaca dah cantik, hujan dah berhenti. So apa lagi, sebelum game start ni, kita akan dengar dulu prediction daripada penyokong-penyokong yang hadir untuk menyaksikan perlawanan malam ni. Jom. Okay, sekarang saya dengan akak-akak yang sporty ni, kita nak tanya diorang sikit ramalan untuk game malam ni. Okay kak, ramalan akak? 2-1. Saya Felda. Boleh tak? Nani? 4-0. Oh, okay, 3-1. Jangan banyak sangat, 2-0. Kedah menang malam ni 3-0. Ya. Tak boleh runding ah. Tak boleh. Ah, 3-0. Ya. Tak kasi chance Felda. Tak bagi. Bagi hentam semua. Oh, dia. Oh, dia dah tak bagi chance. A few moments later. Tak nampak. Pakai baju. Lah jumpa dah. Nani? Kita pun punya konten. Okey, alhamdulillah berakhirlah sudah perlawanan semi final yang pertama berpihak kepada pasukan Kedah 1-0. So penat ni, berhempas pulas ni. Kita menyokong pasukan Kedah. Alright, okey. Jumpa nanti di semi final yang kedua di Jengke. Assalamualaikum. Bye. Tengok ni, saya ambil gambar kot. Duduk kat tepi tu lama kot. Bukan kamera itu. Tadi, Ira sokong Kedah tau. Percaya? Percaya ke tak? Percaya. Betul? Dia percaya Ira sokong Kedah. Yeay! Okey tak, sebenarnya tadi Ira jadi fans away. Sajalah nak rasa kat sini macam mana. So, Kedah best. Thank you. Jumpa kat Jengke. Sokong ke Kedah? Of course. Yeah. Thank you, bye.
Eh, mana dia dah lari? Hai korang, selepas berjam-jam lamanya sampai juga kita di mana? Di Stadium Darul Makmur Kuantan Pahang. Tapi itulah untuk aksi semifinal satu antara Pahang dan Perak ni. Sorry to say lah orang Pahang, malam ni Mia support Perak sebab apa tau? Sebab sampai-sampai je terus penuh dah fans-fans Perak ni. Biarkan video berbicara. Sudah mari. Joyo sekor, selamat kami. Puan Perak, malam ni Perak boleh menang berapa? 3-0. 3-0. Yeah, Pahang 3-0. Pun tadi predict 3-0 juga. Confident ke? 3-0, confident. I believe I can fly. Paling-paling kurang 3-0. Saya rasa Pahang boleh menang dalam 3-0 malam ni. Tariknya, rasanya abang ni ada komen nak semalam. Abang ke komen nak? Ya, ada komen nak semalam. Tapi Mia cakap Mia nak duduk dengan fans Pahang. Abang kalau nak ambil gambar boleh, tapi sekejap lagi je jawab soalan eh. Sekejap kita ambil gambar dulu. 3-0 lah. 3-0 ha, eh? Tak ada belas kasihan. Tak ada belas kasihan. Ha. Menang berapa bang? Agak-agak menang 2-0 je. 3-0. Okay, nyanyi sikit lagu Pahang bang. Kita nak dengar. Bawa saya apa hang? Apa orang pernah buat ni? Tak boleh ke? Bang. Main je halau saya bang. Kamera dah on. Abang bukan main-main lagi. Dia perempuan ni. Kalau ada. Cuba ni! Cuba ni! Cuba ni! Minutes later. Untuk separuh akhir yang kedua, antaran jauh dari Khairul Gulong. A few moments later. Boleh menang 3-0 atau 3-1? 3-1. Game malam ni dengan keputusan 3-1. Macam puas hati ke tak orang Pahang? Mesti puas hati kan? Menang 3-1. Jangan lupa kalau tak puas hati, kita lawan balik dekat Ipoh. Kita repeat dating kita dekat Ipoh. Minggu depan kita jumpa di sana. Kak. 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 Kak Zeri. You know that I always support Pahang, right? You tipu. You, why you change jersey? You were wearing Perak. No. You notice that? She's Perak fan. She just changed jersey.